10 minit lagi. Ha. Ada seorang lelaki sebelum kahwin dia pernah berzina dengan awek dia. Tapi dia kahwin dengan awek hak dia zina tu. Perlukah dia bertaubat sebelum dia kahwin? Dia berzina dengan awek dia, awek pun berzina dengan dia. Memang dah. Lepas tu dia nak kahwin lah. Alhamdulillah, hak berzina tu na'udzubillah. Hak mu kahwin walaupun mu rajah, hak mu nak berkahwin. Berkahwin ni sunnah Nabi. Kita kena sukalah. Alhamdulillah, bagus. Kemudian dia sebelum dia kahwin ni dia kena taubat tak? Jawabnya, bapa mu nak kahwin kena taubat. Kau tahu kahwin ni salah tak? Kahwin ni bukan barang dosa, dia nak taubat buat benda. Dan ni nak taubat perlu kahwin. Hak mana dosa tak? Zina ke kahwin? Zina. Jadi bukan sebelum kahwin taubat, selepas zina tu mu kena taubat dah. Jangan tunggu nak kahwin. Dan kalau tak kahwin lagi, mak dia kata anjur ah bulan lapang terpang pula. Dah tak taubat kan? Dah kalau bulan tujuh tempuh lagi minyak. Tak? Ha, jadi bertaubat bukan sebab nak kahwin. Taubat tu wajib sebab mu zina dah. Mu nak kahwin ke tak mau kahwin, wajib kena taubat daripada dosa zina. Neh? Ha. Soalan seterusnya.